Limpan, Bil. Hah? Limpan. Dia menang. Saya dong. Saya. Jangan. Nih. Ini babo nih. Dia yang gaya gini. Aduh. Banyak ya. Banyak. Kalau gua musuh buburutan eh. Iya. Bubuyutan. Bubuyutan. Udah ya, mau dah. Aku tetap aja kalau dikenangan dia nari. Stress nih. Kelar nih, aman. Wow, kayaknya babon nih, babon. Pegang aturan mah. Ya. Ya. Semangat ama. Habis. Penglaris, burit.